بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada ihtada bi hadi wa istanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu para pencinta al-Quran dan sunnah alhamdulillah hari ini satu hari bulan 5 2024 bersamaan dengan 22 Syawal 45, kita teruskan pengajian kita dalam kitab Simarul Jannah. Kitab ni kitab Jawi nama dia Simarul Jannah dan kitab Arab dia pun kita telah tayangkan di sini nama dia Risalatul Muawanah. Kitab ini kitab Jawi terjemahan daripada kitab Arab dan uh, diterjemahkan oleh ulama Melayu kita ni di Fatani Tok Jum Fatani dibaca oleh Abu Anas Al-Madani InsyaAllah mudah-mudahan ada manfaatnya bila kita tahkik Masailul Kitab mana kita teliti kitab-kitab ini dari sudut hadisnya mudah-mudahan ada manfaatlah untuk para pelajar nak amal dia, nak ajar dia kepada orang lain sebab kita ada ilmu, ada maklumat Sambungan kita pada kali ini muka surat 92 Muka surat 92 Tengah Dalam kitab asal dia Risalatul Mu'awanah kata Wa'alaika bis syafa'ati Likulli man sa'alaka an tashfa'alahu fi hajatin Dan ke atas engkau Dengan syafa'at nah, Jadi tuan syekh kita ni suruh kita syafa'at apa makna syafaat beri pertolongan ataupun jadi orang tengah itu makna syafaat syafaat ni jadi orang tengah jurucakap rekmin orang panggil tukar rekmin tukar beri jaminan itu dia panggil orang tengah ini penting ya dalam jadi orang tengah ni dalam perkara yang diizinkan oleh syarak kita kena ingat bukan semua boleh jadi orang tengah kita boleh jadi orang tengah dalam perkara yang diizinkan oleh syarak. Hak oh, syarak tak izin jangan buat. Ha, itu dia dia tulis syafaat. Dan hendaklah atas engkau dengan syafaat bagi tiap-tiap mereka yang menuntut syafaat bagimu pada suatu hajat kepada mereka yang bagi engkau di sisinya kemegahan kemegahan Gak dia maksud dia tu Mari kita bincang dulu Apa maksud dia Maksud syafaat di sini At-tawasud Mana kita jadi perantara Jadi orang tengah Kita dikenali oleh orang Mana kalau kita pergi ke pejabat kerajaan tu Orang, orang buka mata tengok Oh ustaz mari Oh tu imam mari Kalau kita tu imam tu imam lah nah, kalau kita tak lebar tak lebar Pak Haji mari. Mana orang yang dia dapat tu kena awak. Kita mari tujuannya apa? Tujuannya ada seorang orang kampung kita ni perlu kepada suatu muamalah kerja buat dengan pejabat kerajaan. Tapi dia tak kenal siapa. Kalau dia gila, <guluh> orang buat tak kenal ya. Buat tak reti. Ala pak Haji mana mari? Nah, orang kapo mana mari ni? Nampak kodi debek. Jadi mungkin pegawai tak layan. Tapi kalau dia pergi sekali dengan kita, oh. Start awal-awal lagi. Tak ada kita wisalah di wisalah dulu. Ada apa tu? Oh ni. Ni pocik ni ada masalah nak suruh borai hab permohonan ni apa benda. Hai ah, beres mai kita buat. Duduk sini. Kadang-kadang tak masuk pejabat kita. Dia suruh duduk situ. Nah, duduk di bilik bilik tetamu tu. Siap dengan kak air lagi proses dia buat itu dia panggil syafaat maknanya kita beri pertolongan kepada orang dengan orang tu mengenali kita ataupun menghormati kita jadi kita beri syafaat atau wasud ha, jadi kita kata ataupun orang ni ngenak kau orang ni orang ni kenak kepada kawan ni tapi orang pengkhianat tu dia kena kita dia kena kita kita pergi dia ha, ada masalah apa awak dengan ni nya saudara ni. Eh tak ada masalah apa beres je. Beres je apa mau ambil bagi dia antara. Ha, tapi oleh dia malu kita, tak apalah beres lah, tak. Kita kita buat kira. Kita selesaikan. Ha, itu dia panggil kita ni syafaat. Mana syafi? Kita beri pertolongan pada orang tak ada bayar harga apa. Kita tolong dengan dengan kedudukan kita. Orang kenal kita. Pangkat kita. Ha, jadi alhamdulillah itu dia panggil syafaat. Maka bila kita tolong orang dengan cara tadi dengan cara syafaat ni apa kita dapat ha, tengok kita uh, maka bahawasanya Allah subhanahu wa ta'ala bertanya ia akan hamba daripada kemegahannya seperti bertanya ia daripada hartanya maknanya Tuan Syekh ni nak bagi tahu kepada kita kalau kita ada harta Tuhan tanya harta mu ambil mana mu kaya dulu membantu orang ke tidak Allah salah tanya kita ada ilmu sama juga ilmu dulu, mu dulu muat amal ke tidak ajar orang pada tidak jadi kita ada kedudukan pun Tuan Syekh ni kata Allah tanya juga kita mu ada kedudukan mu tak tulu orang ya ha orang minta tulu awak tak tahu ya awak dak ya ha ini ni ini masalah pada kita maka uh, Kata Nabi SAW Tulis, tak ada hadis ni Hadis ni kita tambah sebab nak syarah kita ni kan eee, Dalam Al-Quran Kita ambil ayat Quran dulu Dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut Surah An-Nisa ayat 85 Mayyashfa' syafa'atan hasanatan Yakun lahu minha Siapa dia pergi tolong satu pertolongan yang baik Dia boleh pahala juga kita tolong orang, ya? kita boleh pahala walaupun tak guna duit, tak apa guna kedudukan ya? guna idea ya, je kata orang kita bercakap orang, orang dengar, Alhamdulillah wa'an hadis tanda hadis wa'an Abi Musa radhiyallahu anhu kala kana Rasulullah sallallahu s.a.w. iza ja'ahu sa'il au tulibat ilahi hajah kalau ada orang yang mari minta benda ataupun mari minta satu satu hajat satu keperluan qal isfa'u tujaru siapa dia boleh tolong Allah Taala bagi pahala kepada ha ni kita lagu tu juga kadang-kadang bila orang minta tolong kita kita tak nak buat kita tanya siapa boleh bantu ada kes sekian-sekian ha, -sekian. jadi kawan-kawan kita yang pandai oh, saya biasa saya biasa kendalikan isu ni ha, jadi dia nabi kata isfa'u tujaru mu tolong orang mu boleh pahala tolong orang boleh boleh pahala Pelajar-pelajar nah, kita ni Tolonglah kawan-kawan Tengok ha, apa, apa benda yang tak baik Dia tertinggal kita ke Tolong jemur kain dia ke ha, Jangan tolong akak kain orang Gila pula nah, Jadi kita maknanya penting Kita buat perkara-perkara yang baik Allahu Akbar Jadi bila kita tolong orang Maka kita dapat pahala yang begitu besar Kecuali nah, tengok Tengok kita Kecuali Uh, dan apabila berhadap atas seorang hamba suatu daripada segala had syariah orang ni kena hukum hudud ha, ah, tulis ni, masalah hudud dia ni kena hukum hudud maknanya dia buat perkara yang tidak baik perkara yang tidak baik ingat tak dalam cerita kisah pekah baru ni anak cerita ketika seorang perempuan perempuan bangsawan mencuri. Ah ha, dia panggil mencuri. Bila dia curi kena tangkap, dia kena potong tangan. Hukum hudud orang mencuri yang cukup nisab kena apa? Kena potong tangan dia. Jadi, ai yang mau kata budak ni kudoh lah tangan. Siapalah nak ke dia mek kudung. Nah. Boleh tak kalau kita minta dengan Nabi Kurangkan hukuman Bayar denda tak apa Tapi jangan potong tangan Hei tak ada orang yang berani nak cakap dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Eh dia kata ada seorang anak cucu angkat dia nama Usama Usama bin Bin Zaid Dia kata Usama ni cucu Nabi kita minta Usama pergi bercakap dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta kurangkan undang-undang. Oh, Usama pun Usama tak tahu masalah, dia cakap. Ya Rasulullah, ni wanita ni curi boleh ke kalau kita kurangkan undang-undang? Oh Nabi marah lagi. Nabi marah pada Usama, atashfa'u fi hadd min hududillah. Usama mu nak jadi orang tengah nak bagi syafaat mengurangkan undang-undang Allah. Nabi marah. Ha, nah, jadi Nabi kata bab binasanya orang dulu bila orang-orang yang bangsawan, orang yang mulia buat undang-undang mu lepas bila orang kapur, orang lemah buat curi mu potong tangan. Nah itu tak boleh. Maka di sini kitab ni kata kecuali perkara yang berkait dengan had syarak. Mana perkara yang berkait dengan undang-undang hudud seperti had zina. Orang yang zina patut dia kena rejam. Ataupun dia masih muda lagi patut dia kena sebak 100 hutan Kita mari nak kurai 50 lah. Tak, nyanyi ke budak ni. Tak. tak boleh. Ataupun dia mencuri motor tangan tidak boleh nah, jadi tidak boleh maka takut oleh kamu bahawa engkau syafaat baginya kerana bahawasanya syafaat pada segala had had mana hudud undang-undang hudud itu tidak harus tidak harus kita ambil syafaat undang-undang hudud tak boleh nah, tak usah duduk berani jangan duduk cabar hukum Allah Subhanahu SWT itu dilarang hadis hadis Usamah ni rawahu Muslim apa ni Bukhari Muslim muttafaqun Baiklah. Adapun bila kita tolong orang boleh tak kita ambil dia panggil ambil upah. Ha. Qabulul hadiah. Qabul al-hadiah. Al Tengoklah lagi tak? Dan apabila engkau syafaat Bila kita tulu orang Maka dihadiah bagi engkau Dengan sebabnya akan satu hadiah Maka jangan engkau terima akan dia Maka bahawasanya itu rasuah Yakni tumbuk rusuk Hai, Pelajar weh, Rasuah tu bahasa bahasa Melayu tua Dia panggil tumbuk rusuk Tumbuk rusuk Pas apa jadi tumbuk rusuk Tanya orang lama-lama ni Ustaz Rasuah tu dia panggil tumbuk rusuk ni pasal apa? Wui holo kat ke ni. Holo kat tepi-tepi eh. Holo kat belakang dak. tumbuk rusuk. Kalau hak, hak bayar ni kita holo depan gini. ni pasal ni holo kat rusuk. Ha, jadi tumbuk rusuk. Jadi di sini bila kita tolong orang jangan ambil upah. Ha, jangan ambil upah. Tuan Syekh kita kata kalau ambil upah seolah kita ambil rasuah. Tak apa nak jelas tu tak? Nah, jadi hadis ini makna hadis yang kita baca tadi isfa'u tujaru ulama hadis kata apa? Anna man syafa'a li akhihi muslim syafa'ah. Siapa-siapa bagi pertolongan kepada saudara dia yang muslim dengan satu pertolongan dia jadi orang tengah contohnya uh, untuk menyelesaikan masalah dia ke dapat projek ke nak pergi serah borang ke apa benda fa'dal masyfu' lahu. Jadi orang yang hak kita tolong tadi bagi hadiah lah kita sebab kita tolong dia boleh projek boleh ambil tak boleh ambil. Ha sudah lah. Eh faqabil hasyaf Jadi orang yang hak tolong tadi ambil ambil. Dia bagi jam ke bagi apa sajalah benda-benda yang dia beri. Dia ambil faharamun alaih. Haram ambil. Ini tuan saya kata tidak boleh ambil sebab itu dikira rasuah tumbuk rusuk. Li'annahu amrun yasirun la yajuzu akhwal akhadha al-iwadi alayhi fi dunya Karena pertolongan itu senang ya dengan senyum, dengan bagi tolong. Tiba-tiba kita ambil upah pula, maka itu dikira baban aziman min abwab riba Dia kira masuk dalam bab riba dalam bukan riba keuangan, riba dari sudut kira-kira. Ha, dia dah. Ha, maka uh, ini dalam kitab Aunul Ma'bud cara hadis. Jadi ada juga ulama kata boleh kita ambil sekiranya kita guna guna apa dia panggil? guna keuangan. Contohnya kita nak gini, Jauh juga ni kena sewa kereta kena apa. Nah, kita tinggal kerja buat hari ni. Jadi saya nak pergi boleh tolong awak nak pergi pejabat Kota Baru. Tapi kena bayar bayarlah 100 200 kita tinggal kerja. Nah, itu itu lain. Tapi kalau kita pergi sini ya, 5 minit lagi dengan telefon, bos. Ni oh, sahabat saya ni perlu bantu hari ni ni. Beres, beres. Mari. Nah, itu tak boleh. Itu dilarang. Kita tengoklah, tengok keadaan. Mana kalau benda tu menggunakan keuangan dia panggil barulah kita boleh ambil. Panjanglah perbahasan di sini. di bawah di oleh para ulama, maknanya eloknya kalau kita tolong orang jangan duk sibuk nak ambil ambil apa? Nak ambil upah, ambil bayaran. Wallahu a'lam. Eh, uh, Kita pindah kepada adab yang ke-15. Eh, sana 15 kan? Ya? 15 lah. Tulis nombor 15. Betul dah lombor. nombor. Nombor ni daripada hak siri-siri lepas ni. Sambung, sambung nombor. Yang ke-15. Ha, ah, hak ni bagus. Hendaklah kita sentiasa tersenyum. Eh kena senyum awak. Jangan duk mai masa cetung. Awak kalau kata masa cetung. Masa cetung ke? Kalau masa semua tu, dia panggil masa apa? Eh? Cetung. Bahasa Kelantan masa Ceteng ni. Kalau lah bahasa Malaysia masa mencuka. Ha bahasa dia yang payah lah aku. Kita guna bahasa tua-tua lah masa Ceteng lah, tulis masa Ceteng Nah, orang okay, masa tertung ni jangan. Jumpa dengan orang, -orang kena senyum. Tengoklah lagi tak? Itu adab yang ke-15. Dan ke atas engkau wa alaika bitabassumi fi wujuhil mu'minin. Hendaklah kamu sentiasa senyum apabila berhadap dengan muka orang mukmin. Ha, bila kita jumpa sama orang Islam senyum, assalamualaikum. Boleh apa? Anda senyum? Ada senyum ke nak tengok? Wei la gut senyum. Tak. Macam macam budak-budak zaman -budak, -budak mu baby dekat Senyum-senyum. Nonye la Tepi gigi dua putu nampak. Tengok tak? Nah, suka lama dia masa tu dekat Allah. Tak, nah, naik gigi dua putu dah anak kita. Bila ni senyum sengih lebih gigi tak rosak Ah, lah jangan main. Nak senyum pun rosak gigi dulu. Nah, eh? jangan nak main keemasan. Menyilau keemasan gigi tak rosak Lah. Ha, nah, kena rosak hmm. mana pelajar-pelajar kita ni mana ada gigi kolak gigi karat tu? Kena gigi klinik. Gigi seminggi pergi cuci jadi comel ya? ha. kalau tidak payah cabut gigi awal-awal lagi nak baca bismillah kok eh dia nak sembuh habis tu tak tak baca ha. baik mari kita, kita pergi ke tajuk senyum ha, malam ni senyum kita jangan tak senyum dan atak engkau dengan tersenyum pada segala muka orang mukmin dan manis muka ha, manis muka itu maknanya tidak orang panggil tidak masalah bila berjumpa orang itu senyum dan menzahirkan ha menzahirkan izharul bash menzahirkan kesukaan bagi mereka itu mana bila kita tengok kita tengok sahabat kita mari ziarah kita kita suka jangan jangan orang mari rumah kita kak hmm. Oh lah, mari habis kedok gula nah. Habis nasi berah di bawah jumpa contohnya. Jadi marah orang mari lah. Kita kena gembira bila orang mari Ziarah kita ke orang mari bersalah yang kita ke orang mari kena gembira. Eh, ya? tapi kena tengok tempat lah juga. Kalau orang duduk mengaji Quran, eh, tak usah duduk salah-salah lagi lah dulu. jumpa tangga baru salam. Baru -baru. Ni budak baru-baru ni kiup bersalah macam tak kira. Nah, kena tengok. Eh? Ya? Baiklah. dan menzahirkan kesukaan bagi mereka itu dan mengelokkan cakapan serta mereka itu dan berlembah lembut oi oh, habislah. break sangat tu dulu kita ambil sangat senyum dulu nombor 15 dan menzahirkan kesukaan bagi mereka itu letak stroke itu full stop mana kita nak ambil setakat setakat senyum dulu manakah dalil ha tulis dalil awak dalil dia menarik dalam hadis Nabi SAW Nabi kata tabassumuka fi wajhi akhika sedekah kita senyum kepada orang itu sedekah dah sedekah apa tu sedekah senyum wa amruka bil ma'ruf wa nahyuka 'anil munkari sedekah kita suruh orang yang buat baik larang benda mungkar itu sedekah mana sedekah ni Pasal tu orang kata senyum itu sedekah Tapi senyum biar kena tempat Jangan senyum tak payah lah kawan orang Pelik dia ni Tiba-tiba dia sengih sore Kau nak ai, Mana dia tu Silap makan ubat kau pagi ni Kecuali lah ni Zaman ni kalau orang cakap seorang kau Senyum sore kau Mungkin kata apa Kadang-kadang kita tahu Dia tak alat dalam telinga Dia bosan ni selip dia cakap telefon kita kata ah dia ni baik gila kali kajak sorang Kalau zaman dulu zaman ada iPhone, belum ada telefon, handphone dulu. Kalau orang cakap sorang ni orang gila ya. Nah orang gila dengan orang atapur, sore, pergi jalan, ke, tak, yang tak pu tu, kajak sore pi jalan tu kat lorong, tak gap punya kata. Lor ni ramai orang gila. No. Eh dia cakap sorang dengan kawan dia, ya tangan naik juga tu gap dia. Ni nak alik ni, alik ni apa kawan tu dah telefon bukan apa. Ha, tak sedut, naiklah tangan kaki tu. Ah uh, no, oh no. kadang tunjuk tunjuk begini. Eh, muka je siapa? Muka je anak dok kolopo. Patangnya tunjuk siapa? Dia tak tahu, tak apa ingat nak pakai, pakai naik gitu. Nah, ha, dia kita kena hati-hati juga lah. Jadi kena kita kena apa ni? Senyum bila jumpa orang. Nabi kata tabas sumu kafi waji akhika sadakah? Kita senyum pada saudara kita tu sedekah. Ha, jadi nak sedekah kita ni senyum. Hadis ini tulis rawahu at-Tirmizi dan lain-lain. Mana hadisnya? Hadis hadis sanad dia baik. Dan senyum itu sedekah. Tapi jangan salah senyum. Dengan ada cerita orang senyum. Ceritanya. Lor ni setengah masjid. Dah, kalau sudah solat ke, nak jumaat ke, tabung lalu. Ni apa pasal dah? Bila tabung lalu dia pun tengok tabung dia senyum. Orang mengutip tabung pelik. mana ni? Setiap kali tabung lalu senyum kata mana tak ada duit tu as eh, new kan sedekah hai kering tabu masjid main lagu ni kering tak kering dah kalau tabu kena masuk duit jangan duduk main tabu lalu kan senyum mana ha. sedekah sedekah kat tabu tak jadi jangan duduk salah faham eh? ha, kena main boleh anak kita ni kena faham boleh ada tempat senyum ataupun muduk tepi jalan lalu orang perempuan senyum semua Oh nyele pangis lepak lah dak. lepang ke kasut kasut tumit tinggi belebok tadai tu. apa ah, dak senyum orang ni kelenya dia ni. Ah tak boleh juga dia kena tengok orang juga nak senyum. Jangan duduk tok-tok kalu gitu. Ah mentar ke jap jumpa hadis nabi ke pakai pakai senyum belako. Jangan gitu. Orang perempuan apa jangan duduk senyum kok se. Dia kata kelenya dia mau payuh gitu nak jawab. Wah, no dia tu jenis senyum sokmo ni. Bahaya. Bahaya ke tidak weh? Ha, jangan Dia senyum ada tempat dia Tak senyum pun ada tempat dia juga Jadi kita kena belajar-belajar lah Setiap tempat tu ada dia Baik kita pergi ke 16 Tuh, deh, Nombor 16 Elok percakapan Baik tutur kata ha, Dia panggil elok percakapan Baik apa dia Tutur kata ha, Maknanya kita kadang-kadang cakap molek dah Perlahan Slow ya cakap tidak bertompik lawa orang jerkah dah tapi kata-kata dia tu tak baik sama ada dia keluar perkataan buruk orang kata kata nyapo nyapo ni lucah perkataan lucah tu orang kata kata nyapo nyapo oh Ny kata nyapo dia ni nyapo ni duk cakap ha ha dalam kaya orang tu lah ya. cakap bahasa lucah dia panggil bahasa tak sopan ha, tak boleh ataupun dia bahasa molek tapi cakap tu juga koh, melau aku tak boleh. Jadi kita kena ada bahasa yang baik-baik. Ha, bahasa yang elok baulah comel. Dan mengelokkan cakapan serta mereka itu dan berlemah lembut lemah lembut lambung. Yakniya tawaduk to itu. Bertawaduk dan merendah diri, merendahkan sayap yakni tawaduk firman Allah Taala wakhfid janahaka lil mu'minin dan rendahkan olehmu akan sayap kamu bagi orang mukmin. Hai. Hey. Tulis surah Al-Hijr Suratul Hijri ayat 88 Tuhan kata apa dia ni? Rendah sayap. Kita orang ni ada sayap ke? Lepas tu macam mana rendah, rendah sayap sayap tak ada. Itu ibarat kata tawaduk. Jalan jangan duk buka ok, begini. Ha oh, gorak gorak jalan. Maknanya dia panggil tunjuk ke debel lah. Rendahkan sayap maknanya jalan dengan tawaduk. Ha. Allahu akbar. dia panggil kata-kata menyapu tadi dia panggil mencarut tulis bahasa Malaysia kata mencarut kecek kecek karut dia panggil hmm. Tulis ayat suratul hijri Rendahkan sayapmu Suratul hijri Dalam hadis boleh hadis ni Hadis ni menarik Kita Dalam hadis yang sahih Dalam Bukhari dan Muslim Nabi SAW bersabda Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir Siapa dia yang beriman kepada Allah dan hari akhirat? Mana orang ini betul-betul beriman? Falyakul khairan. Dia bercakap benda baik. Au liyasmut atau diam lagi baik. kita dua ya. Sama ada kita bercakap benda baik. Ataupun diam. Tak usah kecek. Tak apa. Guana dia tu? dia tak cakap. Tapi kalau bercakap benda baik. Baik bercakap boleh pahala. Tapi kalau nak bercakap benda buruk Baik diam tak boleh dosa Orang dia diam dosa tak? Betul ke orang diam tak dosa? Siapa dia? Hari ini kita main teka sikit Betul ke orang diam tak dosa? Angkat tangan jawab Betul tak betul? Betul tak? Maknanya kalau kita bercakap tak baik Baik diam tak dosa Tapi kalau orang cakap bercakap tak baik depan kita Orang yang buat mosiam kita diam Dosa ke tidak? Ah, jadi kena tulis itu. Ada kalanya dia yang berdosa. Ada waktunya dia tak ada dosa. Mana kalau kita tengok orang benda buat benda mungkar, benda maksiat, benda karu, kita diam juga. Sebab Nabi kata semua yes, diam. Eh, Nabi tak suruh diam daripada benda mungkar. Nabi suruh diam daripada melakukan kemungkaran. Ah kena betul channel. Ini hadis ni Allahu akbar. Hadis ni Rawahul Bukhari Muslim satu lagi hadis comel tanda ni pelajar kita doa aja ni supaya pelajar pelajar kita ni boleh ilmu boleh hadis boleh belajar molek molek kalau boleh tanda tulis waktu malam latihan syarahan nah, waktu kena syarah tu hafal satu hadis setiap kali nak syarah dia giliran berapa sore itu berapa kali kena dua bulan tiga bulan sekali ko 1 tahun so kena. Sarah la kena. Sapo dia juga jadual. Ha nah, kena belajar. Ana dulu waktu budak-budak Allah yarham ayahnda kita ni dia tulis. Amun apa hadis ni? Batul belajar sarah. Kita kena hafal. Hadis hok hap kita hafal zaman yang budak dulu, hafal hok hap sahih lalu jangan sapah hok karut. Sebab hok ni yang kita akan ceramah sampai kat tua boh. Kau nak ceramah, nak mengajar dia bawa hadis tak tahu mari mana tu dia apa dah main bodoh lagi tu ha, itu bahaya dia pelajar-pelajar ni kena beri yang sahih biar dia ingat sebab itu yang melekat dalam kepala dia kita orang tua ni bohok tak payah nak lekat budak ni mudah lekat sikit ha. baik tulis hadis hadis ni cantik sangat-sangat sebab kita nak suruh hafal tulis hadis inna fil jannati ghurafan yura zahiruha wa wa min batiniha oh. nabi sallallahu bagi tahu dalam syurga nanti ada satu tempat satu bilik dalam syurga macam kristal duk dalam nampak luar duk luar nampak dalam fu comel comel ke tidak weh comel dengar pun rasa comel dah faqal abu malik al-ash'ari sahabat ni liman hiya ya rasulullah ai untuk siapa tu syurga yang cantik lawa comel ni? Untuk siapa? Dia ingat ke Nabi kata untuk Sayyidina Abu Bakar ke, untuk Sayyidina Umar untuk orang besar-besar Rupanya Nabi jawab, tulis belajar. Nabi jawab, yang pertama, Liman atabal kalam, Liman atabal kalam, Bagi orang yang baik percakapan. Bagi orang yang baik percakapan wa at'amat ta'am ciri yang kedua orang yang suka beri makan pada orang ha, jadi kita ada duit kita buat kenduri buat jamuan ya, ya, buat kuih banyak-banyak Hantar ke kenteng pelajar ni suka tak suka weh? oh hantar saya tak ada tenaga dah ustaz tak larak dah ha, bagi duit suruh orang buat boleh juga sama ada kita buat sendiri atau kita bagi orang buat, kita kata alhamdulillah. Satu lagi dia kata wa afsyas salam orang yang suka menyebarkan salam. Bila dia jumpa orang, -orang Islam, assalamualaikum. Tiga. Yang keempat wa bata qaiman wan nasun Dia bangun bertahajud malam ketika orang lain tidur. Pak ciri ni berapa ciri kita boleh ambil baik cakapan boleh kita cakap baik satu suka bagi makan pada orang boleh oh dia kata tak ada duit tak nak damo kan eh mungkin itu lo di kantin tu lo bubuh nasi itu lo jadi hidang nasi ya. itu boleh dikira ya ta'amu ta'am makan pada orang kita tengok kawan nak minum air kita tolong pergi ambil air bagi dia ita'amu ta'am mudah ya. Waktu nak makan bawa satu jap sah, pergi ambil air sejuk bagi kawan-kawan. Itu pun dikira bagi makan, bagi minum pada orang. Mudah pahala ni siapa kata payah. Ha. Wa, -wa afshu salam, ifsha'us salam, bagi salam pada orang mukmin. Kita jumpa orang, assalamualaikum. Payah ke senang? Mudah ke supaya? Mudah. Yang keempat, hak ni mencabar. Wa bataqa iman wan nazuniyam. Dia bangun wa salla bil dia bangun malam, orang lain tidur, kita bangun tahajud. Boleh ke tidak? Eh? Hadis ni rawahu Ahmad wa Tabarani, para muhakik kata sanad dia sahih. Cukuplah. Mai kita pergi fikir tak kita, tak habis kita ada syarah gini. Tapi hadis ni cantik. Pelajar-pelajar kena hafal, kena amalkan. Mudah-mudahan kita termasuk di kalangan orang yang dapat masuk dalam syurga yang biliknya yura batinuha min zahiriha nampak luar nampak dalam ui comel lepas mu tanya pula lepas tu, kalau duduk dalam luar com, luar nampak dalam nampak, nampak ni lepas tu kita nak mandi nak uang nak okay, nampak eh banyak kecek biarnya masuk syurga kat dulu lepas tu lah dia buat lo ni semua pakai digital ya anak pergi sebuah hotel besar di di Kuala Lumpur kita masuk keju, eh, Macam mana mau buat air ni Semua cermin belakang Hai, Kata penak gini Nak tuduh ke mana ni Orang duduk sini nampak dah tandas Tak tahu lah kali kalau orang kape Pakai begitu yang masuk ni Kau kaya-kaya begitu yang pakai buat air nah, Rupanya bila kita pergi Cermin dia tu Dia boleh remote seret jadi gelap Ataupun Turu dia punya Lansir dia tu seret Oh kata nak Lepas dia jangan kena duit ke hotel besar-besar ni baru tak ada gerak. Nah, kalau tidak apa bergerak. Nah. Dengar cerita mocik-mocik, opok cik kita oh, hok tak ada naik tandas, tandas kerusi tu kan. Ke? Oh dia gi di hotel Mekah tandas lagi tu belako. Nyoro kah naik atas. pecoh penggah habis kau tu. Pecah lah dia besar naik di atas tu. Orang okay, tak duduknya kaki situ, orang okay, duduk duduk punggung ya. Eh macam-macam lah, jumpa <tuh> bagai pelik. kita dah agak memang Baiklah, bolehlah cakap orang. Mari kita baca hadis kita pula. Hmm. Tengok hadis. Ha. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna minal ma'rufi shay'an walau an talqa akha ka biwajhin talif. Artinya jangan kamu hinakan daripada kebajikan suatu pun. Benda baik, kita jangan rasa kecil. Perkara yang baik jangan rasa kecil sebab pahala besar di sisi Allah Azza wa Jalla. Hai, hmm, buai ranting kayu tengah jalan, hmm, tak ada pahala. Siapa cakap? Kita berjalan-jalan ada dahan pokok jatuh. Betul tak? Kalau kita tak buang dahan ni, dahan kayu tengah jalan ni, orang sepak boleh rebah boleh luka kaki, boleh tak dia? Kita ambil tak tepi, boleh pahala ke tidak? Oh, apa tak boleh? Nabi sebut dalam hadis, Nabi kata apa aku tengok dalam syurga aku tengok dalam syurga orang ni duduk jalan dalam syurga dengan sebab apa dengan sebab ranting kayu hak dia keluar dari jalan Masya Allah tabarakallah ha, jadi hak ranting kayu dia ambil dia buat tu dia sudah apa ni sudah dikira berpahala di sisi Allah Azza wa Jalla jangan kita malah jangan dia malah jadi hadis ni rawahu muslim tulis hadis rawahu al Muslim Alhamdulillah para pelajar sekalian Allahu Akbar Hei banyak tu hari pahala kepada kita ha, Kita yang tak say. Tengok hadis Hadis Muslim lain pula Laqad ra'aitu rajulan yataqallamu fil jannati Fi syajaratin qata'ha min zahri tariq Wa kanat tu'zinas Nabi kata apa? Aku tengok seorang lelaki-lelaki duduk berjalan pergi mari dalam syurga. Pahala dia nya dia potong pokok yang jatuh atas jalan kerak buat tak tepi orang yang boleh berjalan dengan baik dia sudah dapat syurga sisi Allah Azza wa jalan. Alhamdulillah banyak pintu-pintu kebaikan yang Allah Ta'ala beri pada kita jadi hadis ni Nabi kata mu jangan pandang lekeh kamu jangan pandang remeh mu jangan pandang orang panggil tak ada nilai di sisi Allah Azza wa Jalla walaupun kita buat satu benda yang yang baik yang nampak macam lekeh nampak macam koman kata orang ah, tapi besar walau antal qaq akhaka biwazhin talib walaupun dengan kamu bertemu dengan saudara kamu dengan muka senyum muka manis cukup dah tu kita senyum kau tu, elok Allahu akbar cuma ada setengah budaya ni masalah kalau kita tegur orang tempat kita ni kalau kita tegur orang orang suka tapi kalau terlalu tegur sangat orang serabu. Betul tak? Contohnya kita naik bas. Kita naik bas ke naik kereta api ke apa tu bas ke. Orang duduk sebelah kita ni kita tegur dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uh, apa khabar? Daripada mana? Kecik. Lepas tu nampak macam dia sibuk dah. Boh lah keciknya. Ni setengah orang ni tak boleh nak tidur kita. Duduk cakap juga, cakap juga. Oh, Allah Allah. Bila lah nak sapa kapal terbang ni aku serabut dia ni. Tak boleh kita. Ada orang lah tu. Gitu pengalaman kita sendiri mengembara kadang-kadang memang naik kereta botok kita nak tidur sebab letih sangat ha, tapi orang sebelah ni duk cakap pula banyak yang kecek setengah tu tak kecek jenis buka handphone main game ah Ini ni so penyakit main game yo ya, ya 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 kalau dia pakai wayah lelong orang okay, dia boleh kicau Ini pak kita suruh juga ini semua ni gangguan-gangguan yang tidak diwajibin talik yang dilarang jadi kalau awak nak main tempat orang, jangan guna suara, jangan guna lebih-lebih. Tahu tak? Kalau dekat Kaabah ni pula, dekat Kaabah. Lepas maya maghrib ke lepas subuh kita tunggu duha contohnya tak? Kita duduk baca Quran, nampak Kaabah depan tu. Mari buat-buat tadi rakyat lah bangsa ke apa. Dia ambil telefon, dia buat live video call, duduk kecek dengan anak dia. Pada Kaabah, kena-kena bahasa. yang kata bergapo dia ni ni. Kita apa-apa? kata pergi jauh ni. luah lagi masjid haram duduk kajak atas lingkar duduk baca Quran buat apa ini semua ni karut lah ni gangguan-gangguan kena buat jadi alat-alat gadget kita ni jangan duduk main ha, pasal tu lah kita tak boleh Nabi kita larang mengganggu orang termasuk juga ganggu orang ni ketika dia solat dia semaya kita duduk zikir kuat sini ha, tak boleh zikir lepas maya jangan kuat-kuat ha, anak-anak kita jadi imam kita pesan awal-awal lagi pesannya wasiat kita nya jangan guna mic speaker dengan suara yang kuat kerana itu mengganggu orang yang tengah solat atau orang yang tengah zikir tak boleh kacau jadi budak-budak kita ni kita latih molek dari sini ha, bila dia jumpa speaker di kampungnya perih eh tak mudah juga sebab lupa diri lupa pelajaran itu bahaya baik tengok kita yang ke-17 17 dah kita Ah tulis nombor 17. Yang ke-17 uh, Wa 'alaika bi farhi. Hey. Ada ning enggak sini? Tuan Syekh kita tinggal. Anak-anak tambah pasal tajuk ni penting. Tulis pelajar. Pelajar tulis ada tambahan tak ada dalam kitab ni. Tambahannya wahzar antah jura musliman li hizzi nafsik. Mu jangan putuskan hubungan dengan saudara kamu kerana berkelahi. Jangan. Nabi kita larang uh, ber, tidak bercakap dengan saudara kita seislam ni lebih daripada tiga hari kerana berkelahi jangan. Kalau bercakap kan tak jumpa tak apa 2 3 tahun pun dah mungkin tak jumpa ha jangan mailah ya kan ha, baiklah um, yang ke-17 tadi wa'alaika bil huzni wal ihtimam bisababi ma yanzil bihim minal balaya wal bilal minal balaya dan atas engkau rasa runcing ha dan sedih duka cita dengan sebab barang yang mengenai dengan mereka itu daripada segala bala dan wabak dan ghalak ghalak tu maknanya susah wal fitan fitnah jadi kalau saudara kita umat Islam ni kena bala macam di Palestin lah ni ni di Palestin lah ni kena bala tidak di Gaza nyobor ni Yahudi Bukan apa lagi mana lagi tempat-tempat kena bala Ha? Mana? Mana-mana lah atas dunia ni. Lalu ni, hak dalam berita tu, bala mana. Ha, contohnya kita di Malaysia ni, ada setengah tempat, kering dah dia punya air. Telaga kering, air tidak ada, itu dia panggil bala tu. Ha, jadi kita, bila kita dengar saudara Islam kita kena ujian, kena bala, kita kena nyatakan rasa sedih rasa dia panggil Solidarity kebersamaan kita dengan mereka itu kena ada. Jangan kata ah biar tempat dia. Lah. Tempat dia, tempat dia guananya. Kita kena kira itu saudara kita. Dan berhadap olehmu kepada Allah bahawa menghilang ia akademik itu daripada mereka itu serta serah bagi qada dan qadarnya. Jadi kita kena tak kena letak di mana? Kena letak doa kita kepada saudara-saudara kita biar Allah Subhanahu taala hilangkan penyakit. Sebab ada dalam sebut dalam hadis, dalam hadis ni. Hadis kata apa? ayuh ni, kita cari hadis. Ah, ha tengok ni hadis. Hadis ni man lam yahtam bi amril muslimin. Boleh Man lam yahtam bi amril muslimin falaysa minhum barang siapa yang tidak mengambil berat barang siapa yang tidak mengambil berat tidak amat amati tak mengambil berat maksudnya dengan pekerjaan dengan keadaan kaum muslimin maka dia bukan daripada mereka itu eh bahaya ni maknanya orang muslimin sakit kena ganyang kena kena ke buat kape kita relax lah buat tak tahu ya tempat dia bukan tempat aku Ha. Baca doa kunut pun tidak. Baca doa kunut nazilah pun dah kita. Maka kita kata itu orang yang tak ambil berat pada kaum muslimin. Tulis hadis ini. Hazal hadis rawahu at-tabarani rawahu at-tabarani kata di para muhakik daif sanak dia lemah tapi sanak dia lemah pun hadis yang kedua ni sahih tulis hadis yang kedua Hadis yang kedua masalul mukminin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim. Ha. Masalul jasadil wahid Iza ishtaka minhu 'udwun tada'a sa'irul jasadi bil humma was sahar. Bis sahari wal humma. Ni tengoklah macam-macam riwayat ada. Artinya sifat orang-orang mukmin pada berkasih-kasih sayang dan berlemah lembut mereka itu seperti sifat badan yang satu. Maknanya kita sama-sama orang Islam ni macam tubuh, sebatan tubuh kita. Apabila sakit padanya daripadanya satu anggota, nas saya menyeru ia baginya oleh yang tinggal lagi daripada segala jasad dengan panas, dengan berjaga malam tak lena tidur dan macam-macam lagi ha, nah, tulis hadis ini sahih riwayat Imam Muslim nah, maknanya hadis ini sahih Nabi sebut keberadaan orang yang muslimin sama orang yang muslimin seperti satu jasad satu jiwa maknanya dia sakit kita kena rasa sakit eh kita ni jalan-jalan sepak batu orang sakitnya siapa? siapa sakit? kaki Hak teriak siapa? Mata. Hak mengadu siapa? Hah? Mulut. Apa kena mulut mu tu? Dia sakit kaki, apa, -apa mulut? Ha? Mana kita nak macam tu keadaan. Mana orang muslimin di Palestin ni kena ganyang? Kita di sini juga merasai penderitaan mereka. Boleh faham? Ha, barulah dia faham. Hadis ni menunjukkan bahawa orang Islam mesti <coughs> mesti mengambil berat kepada keadaan orang Islam yang lain jangan tak ambil berat nah, kalau tidak bahaya kita Allahu Akbar tulis yang ke-18 nah, yang ke-18 ni Yang ke-18 Mengucap terima kasih Kepada orang buat baik pada kita Orang yang buat baik kepada kita Kita kena terima Dan kita kena syukur Terima kasih kepada dia nah, Tulis itu Men, Terima kasih Nombor 18 Terima kasih ataupun membalas jasa Orang yang buat baik kepada kita Tak kira lah balas dengan duit ke Balas dengan doa Balas dengan doa bagusnya Balas dengan duit Orang itu kaya dah buat apa kita nak balas dia Nah, kita balas dengan doa lebih baik. Tengok hadis. Hadis ni kata dan diriwayatkan. Betul diriwayatkan begitu je. Sebab hadis ni lafaz macam ni ni kita cari daripada pagi tadi lagi sampai ke petang tak jumpa. Dalam kitab, dalam maktabah Syamilah lafaz macam ni. Tulis lafaz seperti ini tidak dijumpai. Wallahu a'lam. Bila tak jumpa kita nak kata hadis sahih pun tak tak berani. Nak kata do'a pun tak berani sebab tak jumpa ha, baik tapi hak sahih ada ada di bawah tu tulis hadis yang yang sahih di bawah man qala liman asda ilahi ma'rufan ha dengar siapa dia buat baik kepada kita siapa dia buat baik kepada kita hmm siapa dia buat baik kepada kita kita berkata kata belakang awak jazakallahu khairah jazakallahu khairah, khairah. khairah. Nah, pandang tak kalau orang perempuan kita kata jazakillahu khairah kalau ramai jazakumullahu khairah tapi kena sudah khairah yang ada setengah orang ni dia baca separuh jazakallahu Ayat tu kalau orang ngaji BM tak apa boleh markah. Sebab dia panggil ayat tergantung. Ayat tergantung boleh markah. Ha, tengok cikgu kata ayat tergantung tak boleh markah. Jadi kalau kita kata jazakallah Allah Taala balas. Balas boleh dua. Balas baik boleh, balas tak baik boleh. Tapi kalau kita sudahkan ayat jazakallahu khairah Allah Taala balas kebaikan kepada awak, confirm ayat itu full 100% sebab kita doakan Suruh balah yang baik Ingat dah kan pelajar Pelajar tua, pelajar muda Pelajar alam maya, pelajar alam nyata Ingat Ucapan yang betul Jazakallahu khaira Kata apa Mana Nabi SAW bagi tahu Siapa dia berkata kepada mereka yang memberikan kepadanya kebaikan jazakallahu khairah semoga Allah Taala balas kepada awak kebaikan faqad ablagha fisana maka dia telah memuji orang itu dengan pujian yang baik eh kita kalau awak baik pada kita pujilah dia ha, kita orang baik pada kita kita puji kita kata alhamdulillah itu yang terbaik itu yang terbaik dalam hadis lain dalam hadis lain ada nabi kita sebut apa dia? man sana ilaikum ma'rufan kita tukar hadis atas hadis hadis atas jadi lafaz lagu tu kita tak jumpa cari kita tukar hak lain tukar lafaz tak ada masalah yang pentingnya kita nak nak senang pelajar-pelajar kita ni ada sanad hadis man sana ilaikum ma'rufan fakafiuhu siapa dia buat baik pada kamu membalahlah kebaikan kita balas sebab itulah anak duk kati orang kampung kalau kita dia bagi bagi apa-apalah dah dia hantar makanan ke kuih ke waktu kita nak hantar balik dia punya bekas letak juga sikit benar tak letak buah lima ke sebiji letak apa-apa pun sebab dia balas tapi hak sebenarnya eh, nabi kata fa illam tajidu ma tukafiu bihi kalau kamu tak ada benda nak balas kita orang miskin nak balas apa orang kaya bui benda hak tak baik yang ke dia ya dia tak ambil eh Benda lagu ni bukan orang makan ni. Fad'u lahu. Ha, tengok. Sama dengan hadis atas ni. Fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tum. Mudoalah kepada dia sehingga dia rasa mu balas dah dia. Kita jangan minta balasan kepada orang. Ingat ni pelajar-pelajar, kita jangan minta balasan kepada orang. Bila kita baik kena balas, jangan. Kita sendiri biar orang tu balas. Tulis hadis ini rawahu Abu Daud dengan sanad yang sahih. Ha tu dia hadis riwayat Abu Daud dengan sanad yang sahih kita kata alhamdulillah. Maknanya adab kita bila orang beri apa-apa kepada kita, kita doakan kepada, kita doakan kepada dia. Kita doakan kepada dia. Kita beri benda kepada orang, jangan suruh orang itu doa kita. Ha. Contohnya hari ni kita bagi apalah. Awe, ambil aku bagimu makanan ni bagi duit buat ngaji pondok tapi mu kena doa ke pak cik itu maknanya kita beri dan kita telah menuntut balasan sebab kita minta dia doa tu masih suruh balas dah yang sepatutnya penerima tu sendiri otomatik doa jangan minta ha nah, pasal tu lah tempat kita hari ni oi payah nak boleh ke makan payah payah tak tak di rumah saya malam ni beres siapa-siapa mari orang ramah dok kopok Oh, ya ada baby. Tahnik dulu sekali. Sudah tahnik, paik capok sebeh. Tahlil dulu. Dia gigi gi lima pula. Ha, oh, ada, ada tak ada tahlil lagi. Mai ajak pula. Lima ni kerja. Jamu nak kelak semi goreng. Dan, dan. Maknanya kita bila kita nak bagi makan pada orang tanpa balasan, itu yang terbaik. Ha, tapi dah jadi budaya masyarakat ni kata kawan, gitulah dia nya. Ha, Baiklah. Kita break setakat 18 dulu tanda pelajar. Insya-Allah yang ke-19 jangan jangan kecilkan hati saudara kita. Jangan kecil hati. Jangan buat benda-benda orang yang rasa hati dengan kita. Uh, penting ni. Tajuk ni insya-Allah minggu hadapan kita akan sambung tajuk yang penting Iaitulah jangan kecilkan hati kawan. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin